Kita buka kameranya sembang kemat. Saya ada satu soalan kepada Pak Yus ni. Apa pendapat Pak Yus tentang berkenaan dengan stokin yang diletakkan di KK Mart? Oh, kita memang kena kita apa? Tak boleh berdiam diri, memang betul kita kena. Yang pertama, betul kita kena boikot. Saya nak ni. Saya nak rekod. Okey. Janganlah rekod. Tak apa. Senang, nanti saya nak ulang balik. Pak Yus pegang macam ni ya. Berkatan Allah, kita rekod kita war-war. Tak payah malu. Saya sendiri buat akan buat. Saya buat akan buat juga video tu. Tapi betul. Apa berkenaan dengan stoking kalimah Allah ni, dia dah mengguris hati orang-orang Islam. Dah dekat Malaysia ni, dia mengguris hati orang Islam dan kita tak boleh anggap benda tu jadi benda tu normal, normalisasi. Nampak tak? Bila asyik bila buat bersalah, minta maaf, tapi dia seolah-olah sengaja lepas ni dia nak minta maaf. Dia tahu dah lepas ni kita minta maaf. Tapi pada pihak yang berautoriti kena bertindak lah. Sebab kita kena ingat kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja negara. Okey, jadi agama resmi negara kita agama Islam. Apa tujuan? Memang of course ada tujuan yang tak baik lah bila dia buat macam tu. Meletakkan nama Allah yang di atas di kaki. Dia buat pula produk lah ketak kaki, lepas tu pergi jual macam tu seolah-olah nak test market dah tengok kita ni melatah ke tak. Itu kau masuk kau orang. Itu kau masuk kau. Ya. Pak Yus tak setuju ke dia orang minta maaf? Dia minta maaf dia punya hal, tapi kesalahan dia mesti ada tindakan. Kalau kita minta nyawa pula macam mana? Okey, apa? Saya macam okey. Saya tak mau minta maaf tu, tak tahulah nak buat buat tu lantak. Ah, tu lantak dia. Tapi tindakan perlu ada. Tindakan. Betul. Wajib. Soal dia minta maaf tu masalah dia. Tapi masalah yang dia buat sekarang ni dan negara ni, dia perlu dikenakan tindakan. Bukan sekadar minta maaf. Ataupun lesen perniagaannya dia gantung. Betul. Bukan sebulan, sepatutnya kena padam tu. Oh, cantik Pak Yus, mantap. Pak Yus tahu tak? KK Mart tu siapa owner? Siapa owner? Salah seorang bot. Director dia adalah pemimpin DAP. Ha. Cakap kena. Macam ni. Okay, betul saya, ya? Sepatutnya kena padam. Bagus. Tak. Sekarang ni kau orang adakah niat kau orang buat macam ni? Satu nak buat kepada politik ataupun betul-betul yang apa nak menegakkan nama Allah. Tak kira dia DAP ke, dia betul. MCA ke, dia Bersatu ke, PAS ke. Kalau kata benda tu dia mencabar agama, memang benda tu kita tak boleh biar. Memang tak boleh biar. Sebab ni bukan tentang politik. Ini tentang agama kita. Kita ada tanggungjawab. Akidah. Kita kena, akidah. Kena sensitif dalam bab ni. Saya mungkin orang yang terlewat lah saya dapat tahu bab stoking ni. Saya baru tahu tadi. Baru tak saat saya dengar daripada ni, Tok Janggut dapat Tok Singa. Saya tengok live dia tadi. Sedutan live dia. Tok Singa saya tengok kat situ. Tapi pada saya bila saya tengok macam ni, seolah-olah mereka nak test market, nak tengok adakah kita orang Islam, orang Melayu melata ataupun sekadar okey. Dia nak tengok berapa persen okey, berapa persen tak okey. Jadi kita sebagai orang Islam tak boleh kata okey. Tak boleh, tak kira. Buat ni. Boikot atau tak boikot? Memang buat boikot kena boikot. Tak nak boleh biar. Andai katalah salah seorang pemimpin tertinggi DAP merangkap menteri mengatakan jangan boikot, ada apa yang Pak Yus akan buat? Dia orang dengan kita, dia tetap dia, kita tetap kita, betul. Dia boleh cakap apa saja dan kita juga boleh buat apa yang betul kita buat. Tidak bermakna dia duduk di atas sana walaupun dia menteri. Kita dekat sini, kita biarkan apa yang dilakukan sebab apa yang dilakukan kesalahan. Kalau menteri sendiri pun isap dadah, dia tetap kena hukuman. Hukuman yurin, dia mesti kena sama juga hukuman yang lain, betul? Adakah dia kebal daripada hukuman? Betul? Tak sepatutnya macam tu. Jadi, kita ni negara undang-undang. Negara undang-undang, bertindak dengan undang-undang. Jangan lagi apa... Sah-sah ada kuasa, ada jadi menteri, lepas tu kita boleh buat sesuka hati.
Tak boleh. Okey. Ha. Okey, saya dia nak, pun bekerja tak, untuk rakyat, bukan dia bukan kita bekerja untuk dia, dia bekerja untuk kita. Dia diangkat untuk rakyat, untuk bekerja untuk rakyat, bukan untuk jadi raja. Raja kita dah ada. Dia kena bekerja. Betul, betul. Pak Yus, saya nak berfikir lagi isu ni tentang apa custom kan. Tindakan yang diambil dengan alasan terlepas pandang. Apa pandangan Pak Yus? Dia terlepas pandang ke macam mana ke, yang penting tindakan kesalahan tetap kesalahan. Kesalahan tetap kesalahan. Jadi kena ada tindakan. Jadi maknanya custom kena bersihkan nama dia lah. Bukan sekadar bagi alasan. Tapi kena bersihkan. Alah macam ni lah. Bila anak kita buat apa-apa salah kat rumah orang, takkan kita balik ni saja. Kita tunjuk yang kita ni ni sikit. Kita ngajak anak kita sikit. Kita silap betul tak? Ha. Jangan pula kita buat macam tak apa? Indah tak indah tak boleh. Sekadar nak melepas batuk di tangga tak boleh. Produk tu daripada mana? China. Daripada China. Custom terlepas pandang tu, hak tu buat custom lah terlepas pandang. Tapi hak yang dah pandang ni, hak dah pandang ni buat. Custom terlepas pandang dua. Satu stocking, satu yang kurma tu lah. Jadi alasan dia terlepas pandang macam rakyat memang sangat-sangat tak boleh terima gini. Lah. Okey, macam ni. Soal-soal rakyat terima ke tak terima, satu hak tu buat rakyat lah. Cumanya, setiap kesilapan dia mesti ada punishment dia. Dah silap kan? Dah silap macam kita hari ni, bila silap. So, kena ada ni. Siapa yang uruskan, Pak you Yus. Kena buat satu. Ya. Kalau hukuman tu diberikan kepada custom boleh tak sebab dia terlepas pandang? Ni, kita bukan mahkamah. Daripada luar negara daripada Batu Pahat ada kilang dia, Xin Jianping dekat Batu Pahat. Ha. Pergi cari sendiri. Jadi kita mengharapkan kilang dia sendiri. Ha. Tak logik kalau daripada luar negara. Kan? Kilang apa? Paling bangang pun, minta maaf saya terpaksa cakap, paling bangang pun kalau orang kata kilang tak operasi, store kan mesti ada penjaga store. Betul tak? Betul. Takkanlah benda tu dia tak perasan. Yes. Takkanlah benda tu sebelum keluar dia tak detect. Fikirkan. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam satu Malaysia. Yeah. Sambung. Okay, terima kasih. Okay, so jadi setiap daripada kita memang kena suarakanlah, bagi tahu yang kita tak memandang remeh perkara ni. Kalau Pak Yu buat pun kami boikot juga. Kalau Pak Yu buat pun, buat apa? Memang okey Pak Yus. Saya ada lagi soalan. Adakah menteri dalam kerajaan perpaduan khususnya orang Melayu akan bersuara? Sepatutnya dia kena bersuara. Sepatutnya. Tak bersuara lagi ke? Tak ada. Hari ini saya cuma nampak Ketua Pemuda UMNO Malaysia sahaja yang menyatakan. UMNO memang selalu terbaik. Okey, bagus. Bagus. Mananya ada dan kita harap lepas ni lebih ramai lagi bersuara. Kita harap. Kalau Pak Yus, boleh saya tak? Pun harap satu je. Saya harap bila isu yang melibatkan kalimah awal ni, tolong tegas kuat kuasa macam mana yang dulu korang buat isu makcik Kemboja. Jangan lupa benda tu. Betul. Makcik Kemboja tu hina bangsa aja. Bangsa aja. Ini hina agama oi. InsyaAllah. Betul lah. Kita confident. Makcik Kemboja tu setakat hina bangsa aja. Rakyat Malaysia. Korang boleh orang kata masukkan dia penjara lah. Sampai kena saman lah. Rakyat Malaysia, rakyat Malaysia ni kita confident bab-bab boikot ni memang padu lah. Kan? Sampai beberapa company besar pun boleh tumbang kan. Terbaik lah rakyat Malaysia. Apapun teruskan perjuangan ni. Okay? Dalam bab ni kita semua kena bersatu lah. Di bab ni kita semua kena bersatu lah. Tolak. Jangan menjadikan benda isu ni orang kata senyap saja.
Makcik kebo je boleh pula korang ambil tindakan, betul tak? Okay. Ini bangsa je. Okay. Isu Melayu Maras, ini agama yeah. tau. Ya, yeah, betul. Betul, dah bersyuk. Kita nak di politik. Saya macam ni lah. Saya setuju. Saya nak tanya Pak Yus. Ya. Yeah. Nak tanya Pak Yu berkaitan dengan isu kalimah. Jadi Pak Yu kata kita kena bersatu. Kita kena langkau parti. Saya setuju. Sebab ini akidah kita, pegangan kita sebagai umat Islam. Tapi boleh tak kalau kita nak tujukan kesalahan ini kepada parti politik? Contohnya saya nak salah ke DAP, boleh tak? Dia macam ni. Dah nak salah pun ikut, bagus ya, terserah. Kan? Apa masalah? Tak, saya cuma nak cakap macam ni ya. Bersatu melangkaui parti tu bukan setakat di luar parlimen. Sila di dalam parlimen jugalah. Itu InsyaAllah. Yang saya nak pesan lah dekat MPMP semua kan. Jadi Maya, 22. Kalau bab bakutir boleh bunyi, kalau bab tu boleh bunyi, insyaAllah kita pun harap daripada semua-semua MP sama ada pembangkang atau kerajaan, kena bunyi lah bab kalimah ni. Kena bunyi lah. Okay, cumanya Pak Yus. Okey, kita risau ada side kerajaan yang Pak Yus tahu dari side mana yang tu risau. Mungkin dia akan gunakan, betul. Dia akan gunakan istilah. Okey, dia dah minta maaf. So tak perlu panjangkan. Benda ni kita tak tuduh. Tak mungkin. Dia di sini. Yeah. Saya bukan orang yang macam tu, tuan. Saya orang yang jelas. Bukan. Tak. You sedang use create benda yang tak ada. Okey. Dan saya tak nak buang masa untuk bersangka-sangka. Nampak tak? you dengan I tak sama. I real punya. Tak sama. Betul lah real eh. Dah dek, you macam ni. You nak cerita ni apa kata, kalau benda jadi macam ni. Benda tu tak ada lagi kan? Nampak tak padok Pak Yus bersangka dengan aku. Okey. Ini aku bawa. Okeylah. Dalam politik apa ni? Apa dia? Terus. Cepat, jangan buang masa. Aku nak tidur. Politik kita tolak. Sekarang ni isu kalimah awak, isu agama, perjuangkanlah. Sebab apa? Saya bukan nak cakap politik 24 jam, tapi dulu isu kalimah awak pun boleh tarik balik. Jadi kalau betul-betul okay, apa kata kalimah Allah ni? Cakap isu kalimah Allah ni, buka kamera. Ni. Tolong, apa kata? Tolong. Apa kata? Tak sembang-sembang juga. Hang nak sembang ni, hang buka kamera. Simple aja. Bebek tau satu simple, hang buka kamera. Nak sembang ke mana kau nak? Bukalah kamera. Ni, kalau takat model kesorak saja tak keluar, tang ni. Kita cakap ni kena ada tanggungjawab. Dak lah ni hang buka kamera, kita cakap benda ni. Dak. Aku dengar. Tak, aku pasal dengar hang bercakap macam kemas. Hang kemas hang buka kamera. Hang kemas buka kamera. Hang kemas buka kamera. Hang kemas buka kamera. Kau tidak tanya sembang. Hang kemas buka kamera. Dah hang duk bakar-bakar kamera hang tak buka. Simple. Ni hang simple apa? Memang simple lah hang tak buka kamera. Hang tak bertanggungjawab. Tak perlu nak. Letak dah. Tak payah sembang lima. Hang tak usah sembang kemas. Hang kamera tak boleh buka. Sembang kemas. Tak. Dah kalimah Allah hang buka. Hang buka kamera. Lah hang buka kamera. Sebab aku dengar pada tadi. Hang masuk sembang kemas. Masuk sembang kemas. Hang buka kamera. Hang buka kamera. Lah. Hang baru hang terhenti slow. Tak asal ni hang sembang kemas sangat. Kamera tak buka sembang kemas. Hang cakap tak payah tanggungjawab. Ni bukan politik. Ni pasal hang acah-acah. Kalau kena nak cakap kalimah Allah, tak payahlah weh, buka kamera lah. Alah, usaha. Penakut, lepas tu sembang berani. Pak Yu ni bukan pasal menakut. Tak, penakut lah. Buka kamera. Nak sembang kebenaran, buka kamera. Sembang kebenaran, buka kamera. Itu yang paling penting. Buka kamera. Hang nak sembang kebenaran, hang buka kamera. Hang tak payah, hang tak payah ni. Hang diam. Hang tak buka kamera, hang diam. Hang tak buka kamera, hang diam. Saya baca. Dah hang tak buka kamera, hang diam. Shut up. Hang tak buka kamera, shut up. Hang buka kamera sekarang. Tak ada masalah. Hang nak sembang buka kamera. Hang nak sembang buka kamera. Kepala otak hang buka. Buka kamera sekarang. Buka. Wei, sorang hang tak ada. Hang buka tak ada. Hang buka. Hang buka kamera. Buka kamera. So sembang kau tidak tanya, hang diam. Hang tak mau buka kamera, hang diam. Ya Pak. Wei, aku pantang orang macam ni sembang kemas kamera tak buka. Tak ada, aku tak peduli. Hang nak kang cakap nak bela agama apa semua. Konon berani. Aku musuh tak buat. Benda ni. Hang tak payah nak batu api. Aku nak cakap, hang buka kamera. Bukan nak batu api. Hang buka kamera dulu. Wei, buka kamera.
kira. Weh, kepala otak hang buka kamera. Hang buka. Weh, hang buka kamera, hang jangan sembang. Aku tak mau dengar. Hang buka kamera. Aku tak mau dengar. Hang buka kamera. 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 Aku kata hang buka kamera. Hang buka. Jangan sembang kemah. Kamera tak buka. Pelah otak. Dia tak berani. Weh, hang pula. Hang buka kamera. Hang jangan jadi jahanam. Allah. Are betul. Sembang Islam, sembang apa bila nama Allah, kamera tak boleh buka. Hang tak bertanggungjawab. Sebab hang tak bertanggungjawab. Sebab tuan tak buka. Hang tak mau bertanggungjawab. Hang buka kamera. Proses sembang banyak dah weh. Buang masa. Hang buka kamera. Kepala tak tinggalkan kamera. Hang pun tak buka. Sembang apa? Weh, kamera hang tak buka. Sembang apa? Kamera hang pun tak buka. Sembang apa? Weh, kamera hang pun tak buka. Sembang apa? Ha, apa dia? Arre betul. Sembang. Apa ya sabar istighfar kerja. Dah kepala otak dia. Dia memang cakap macam ni pak. Dah tak peduli aku tak boleh cakap. Hang nak sembang kemah biar betul-betul kemah. Ah betul lah. Eh betul lah. Hang nak sembang kemah biar betul kemah. Buka kamera. Kalimah ni. Weh, hang buka kamera. Hang buka kamera. Weh, kepala otak hang diamlah. Shut up you. Weh, shut up. Shut up you. Weh, hang buka kamera. Hang shut up. Kau hang diam. Hang diam. Shut up, hang diam, hang diam. Woi, pengecut, diamlah. Woi, pengecut, diamlah, pengecut. Hang diam, hang diam. Shut up, diam. Ambil hang, diam. Atas ada berhujah lah. Berhujah. Woi, hang tak payah ada hujah lah. Kalau tak ada hujah. Alah, hang tak payah sembang. Hang tak sembang. Tak, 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 tak. Kami tak mau buang masa. Hang tak payah sembang. Alah, tidak. Berah sembang. Pengecut. Kamera tak boleh buka. Nak sembang apa? Kamera tak boleh buka. Hang tak sembang apa? Bunyi apa? Tak payah, tak payah. Alah, tak, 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 tak. Sembang apa? Pengecut. Hang pengecut. Hang pengecut. Hang bukan berani pun. Hang tak berani pun. Hang pengecut. Hang pengecut. Nak sembang pandai lah. Sembang pandai pengecut. Itu ini hang mau sembang pandai. Betul tak guys? Weh, tulis pengecut. Panggil dia pengecut lah. Tulis pengecut. Memang pengecut lah. Hang baru lah. Hang pengecut. Hang tak payah lah. Weh, pengecut. Hang tak payah. Hang tak payah sembang. Hang pengecut tak payah sembang. Sembang. Sangat mic tu. Ha. Tengah pecah tak. Amboi. Okay. Tak bersyur. Betul lah tu. Aduh berani. Ya ya. Dah hang hang tak buka kamera ni sembang kemas. Weh, depa ni tak buka kamera, depa tak sembang kemas macam hang tau. Hang sembang, sembang semua mau kasih tembang eh. Hang berani hang buka lah pengecut. Hang berani hang buka pengecut. Weh, betul. Hang buka lah. Hang buka kamera hang tu sembang dua isu lah. Betul lah, hang tak berani lah. Hang buka kamera. Hang mana baru. Kepala otak. Tak ada hang pengecut. Kalau betul pun. Tak ada pengecut. Hang malam ni hang tak lena malam ni. Hang buah hari ni memang tak lena. Hang ingat aku kata buah hang. Hang pengecut. Kamera tak buka. Hang pengecut. Sembang nak bela agama. Pengecut. Aku lebih tak aku tak bagi haruah aku tak bagi. Hang tak bayar bersurat tarak. Seorang hang tak pakai. Seorang hang kira fall. Sebab hang tak ada wajah. Hang tak bertanggungjawab dengan apa yang cakap. Setuju lah guys. Dia bukan bertanggungjawab apa pada cakap. Dia bukan bertanggung. Ada. Hang tak bertanggungjawab. Hang takkan bertanggungjawab. Kepala otak hang diam. Butuh hang diam. Weh, hang diam. Hang diam. Hang diam. Ha. Kami sembang santai-santai. Kami tak payah, tak payah. Hang pengecut ni semua orang tahu. Semua satu Malaysia kena hang. Ni satu Malaysia kata hang butuh orang tahu tak? Weh, duduk diam lah weh. Weh, sembang apa? Hang terus ada bising lah. Tak ada lah. Pergi mampu lah terus ada sembang lah. Haa, habur hang pakai. Haa, padah muka hang. Habur orang pakai orang ni. Hang ingat apa? Hang ingat kami nak dengar suara hang. Weh, hang tak layak ada tak sembang jadi dengan aku. Weh, tak payah dia diam. Hang duduk diam pengecut. Hang duduk diam. Pengecut hang duduk diam. Pengecut hang duduk diam. Hang duduk diam pengecut. Hang duduk diam. Hang duduk diam kecut. Hang diam. Aku tak mau dengar apa-apa daripada hang. Aku dengan gua. Aku tak mau dengar apa-apa daripada hang. Hang tak layak bercakap dengan aku dalam ni. Hang syarap you. Syarap. Syarap. Syarap you. Weh, orang dalam ni pun menyampah dengan hang. Aku pun tengok. Orang pun menyampah. Benakut. Itu masih sembang gemai. Dah. Dah slow down tu pasal tak apa. Hamba nampak tak? Hamba nampak tak? Suara dia macam mana? Bila kita buat macam ni. Tadi konon nak tunjuk taring. Aku pasal nampak taring dia alah taring. Kamera pun tak buka. Taring. Betul lah saya cakap. Betul lah saya cakap.
Ah, tadi dia cakap jana. Lah cakap jana. Ha boleh ah. Tadi dia cakap jana, lah cakap jana. Dia punya nada dah dah gelong. Nampak tak? Apa sembang kembas apa semua. Ah, syarat lah. Weh, hang tak payahlah bawa. Ni hang tukar akaun lain lah. Akaun ni dah rosak ah. Ni, hang tak payah sel. Dua hang bawa macam hang. Kamera pun tak berani. Ha, tak ada, tak payah. Hang bawa macam hang betul. Kan memang tak pakai lah. Kalau kau koyak tu, ambil hang koyak. Ambil kau. Ha, bawang berakai. Kalau semang kembas, kamera tak buka, semang kembas kepala otak. Apa kalau berjumpa orang macam ni eh? Apa tak ya, tak ada akal. Buat apa buang masa apa dengar dia cakap apa? Ha, dia bukan bertanggungjawab dengan apa dia cakap. Pengecut. Apa pengecut? Ada aku nak bercakap. Pengecut. Hang duduk diam pengecut. Hang tak layak. Aku cuma cakap. Hang tak payah hang cakap dia atas payah. Hang duduk diam. Kita ada hang suara. Hang mana ada hak? Hang tak ada. Kami tak kenal siapa. Hang Bangla ke? Hang Burma ke? Kami tak tahu. Tak ada masalah. Kami tak kenal. Tak ada masalah sudah. Kami tak pakai hang. Tak ada, tak ada. Kami tak pakai hang punya. Kami tak pakai. Syarat okay, kami tak mau. Aku boleh bertajir hang macam ni. Hang untuk bagi hang sepatah pun keluar aku tak bagi kali ni. Hang diam. Ada pengajarannya. Yes, betul. Saya faham. Semua panel host faham apa maksud dia. Okey, kita bagi ni apa ni Sahab cakap. Sahab. Okey. Saya host nak bercakap. Saya tadi minat nak dengar aje. Yes. Ni apa Sam ada ni, Saipul ada. Boleh lah teruskan dulu. Ya ya. Okey, Saipul. Saya ya. Tengah fikir nak cakap apa. Okey. Abang Fazli, boleh? Abang Fazli. Saya cakap boleh. Steady Saipul. Buka kamera. I salute you. Sekejap. I salute je. Janganlah I geli tau. Geli, geli. I salute you. Dapat topi. Nampak. Bang, saya nak juga. Hey, kau dapat lah. Aku dapat, kau mesti dapat. Guys. Okay, okay. Kami nak cakap sikit lah. Selingan-selingan iklan-iklan. Ya, ya, ya. Boleh-boleh, Kak. Sekarang kita ikut kepada host. Dia nak lead. Apa semua kita ikut balik. Cuma iklan sikit je. Kak V bukan daripada sekolah tahfiz. Tak pandai lah nak susun atur ayat macam apa ni. Ahli-ahli yang alim tentang ilmu-ilmu agama ni. Cuma Kak V boleh sembang macam bahasa kampung je lah. Ya. Okay, adalah satu yang pernah peristiwa berlaku lah kepada Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, di mana